Tirai Piala Malaysia 2019 membuka tirainya malam tadi menyaksikan Terengganu FC, TFC berjaya mengutip 3 mata penuh dalam aksi kumpulan A menewaskan PKNS FC 3-1 di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu. Sekalipun TFC turun tanpa kapten Lee Tak yang digantung satu perlawanan, skuad Penyu berjaya membuka tirai jaringan menerusi pemain kelahiran Uzbekistan Sanjar Shakhmadov seawal minit ke-5. Namun pelawat yang ketinggalan bangkit menggandakan asakan dan berjaya menyamakan kedudukan minit ke-30. Gol penyamaan itu terhasil menerusi Muhammad Jafri Muhammad Firdaus Chiu yang bijak memanfaatkan hantaran penyerang berbisa Kepashan Sherman. Tersentak dengan gol itu, TFC kembali memperkemaskan rentak dan 7 minit berselang, Nasrullah Hakim muncul selaku penjaring kedua TFC. Bersambung selepas rehat, skuad bimbingan Datuk K. Raja Gopal berpeluang menyamakan kedudukan namun rembatan Jafri minit ke-53 terkena palang biarpun penjaga gol Muhammad Ilham Amirullah Razali sudah tertewas. Manakala kiper Cece yang turun selaku kapten TFC pula hampir berjaya meletakkan nama selaku penjaring namun rembatannya minit ke-66 ditepis Taufik Al-Rashid. TFC mengesahkan kemenangan mutlak 3-1 apabila Sanjar sekali lagi meledakkan gol di penghujung perlawanan. Jurulatih sementara TFC, Nafuzi Zain menyifatkan kemenangan tersebut merupakan permulaan yang baik bagi skuad Penyu untuk mengharungi cabaran Piala Malaysia musim ini.